Korang tahu tak, nama daerah Muar di Johor ni asal dari mana? Nama Muar ni sebenarnya asal dari perkataan muara, iaitu tempat pertemuan sungai dengan laut yang luas. Orang zaman dulu cerita, istilah Muar ni asalnya dari pedagang Sumatera yang berbahasa Sunda. Dorang namakan Muara. Bila pedagang ni nampak kuala sungai yang sangat luas, dorang terus namakan tempat tu Sungai Muara. Tapi lama-kelamaan, untuk senang sebut, muara dipendekkan jadi Muar je. Korang bayangkan kalau sekarang kita cakap, jom pergi muara, panjang sampai habis nafas bro. So sekarang korang dah tahu kan? Jangan lupa follow dan share video ni.